siapa boleh bantu tolong dulu subscribe untuk mata di Padang. Oke, sekarang adalah permainan rugby kategori lelaki. Perlawanan antara pilihan Tembobot gabungan tahun 4 tahun 5 melawan pasukan tahun 6. Tahun 6 berbaju hitam. Oke, bagi murid yang mau lihat, boleh lihat ya. Boleh pergi lihat. Oke, siapa yang mau pergi lihat, sebelum lihat. Pergi penting. Sudah pergi penting, kembali ke kelas masing-masing. Oke, ke venue, venue. Tahun ini mendahului tahun 4 dan 5 dengan 7-0. Simpanan, tong sampah. Oh.
Separuh masa pertama dimenangi didahului oleh kelas oleh tahun 6 dengan mata 14-0. Ini. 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 Ini.
Thank you.
Kita mungkin sedikit. Itulah perlawanan di antara tahun 6 dan tahun 4 dan tahun 5. Perlawanan dimenangi oleh tahun 6 dengan mata 14-5. Kenek bola balik.